A. Ant. B. Bat. C. Cat. D. Dog. E. Eagle. F. Frog. G. Giraffe. H. Horse. I. Iguana. J. Jellyfish. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Nightingale. O. Octopus. P. Penguin. Q. Quoll. R. Rabbit. S. Snake. T. Turtle. U. Unicorn. V. Vulture. W. Whale. X. X-ray fish. Y. Yak. Z. Zebra.